Alright. Okay. So, selamat datang. Good evening. Assalamualaikum. Uh, so, yang eh, baru masuk. Kalau ada apa-apa soalan nak tanya, bolehlah tanya dulu. Okay. Kita bagi masa sedikit lagi untuk bagi trader lain join. 9-10 minit ni saya, saya start. Sementara tu bolehlah bertanya-tanya kalau nak tanya. Boleh request kalau ada apa-apa currency -apa, pair yang kamu nak saya tengokkan Sementara tunggu orang lain masuk okay. GU cikgu GU drop tadi because of Interest rate tadilah Okay so Tiada perubahan interest rate tetapi Peningkatan dalam membeli bond So currency jadi lemah uh. Okay nampak tu dia drop banyak Okay, so dia akan continue on sampai pukul 11 malam lah. Uh, dia akan reach 1.24 mungkin. Okay. Uh, so, bila dah sampai situ. So, pattern reversal tu dah siap lah. Pattern apa ni? Head and shoulder tu dah siap sebenarnya. Kat sini. Nak nampak shoulder. Ni bahu dia. Ni bahu dia. Okay, so ini dia neckline dia lah sebenarnya. Ni leher dia. So, kalau ada tembus ni. Minggu depan sambung lagi. Sebab besok dah Jumaat. So, sambung lagi turun ke bawah. Dia dah menjadi lemah kat situ. Haa. Uh. Okay, so untuk GU lemah sampai minggu depan. US dollar climbing. Looks like climbing dah nampak tengah menaik. Ah uh, Masih naik, menaik lagi lah. Okay lagi lah. Low dia cantik tak? Okay lah. Cara nak tengok kalau dia menaik atau tidak kan? Tengok dia punya low dia. So, tengah, tengah menaik tu kan? Low. Higher low. ni ha, tak cantik sangat lah. Jauh. Dia dekat. Low dengan higher. Low. Low semalam dengan low hari ni dekat. Dia cantik kalau low, lo hari sebelumnya dengan low hari ni jauh jarak. Ha, so dah nampak oh ada peningkatan. Bermaksud seller tu bila dia turunkan tu dia tak boleh jauh sangat. Sebab dah ada buyer standby kat harga yang lagi tinggi. Okay, so bila dia naik seller turunkan. Ha, ini seller turunkan buyer buat endah je. Dia tak nak push balik naik. Tak ada lambat sedikit baru dia naik kat sini. So tak cantik lah. Trend line dia tak cantik. so kalau nak adjust pun tak ada. Tak nampak kat mana nak adjustnya. Kat sini kena buat baru lagi satu. Kecil punya. Hmm. Okay. So. Tapi masih lagi uptrend dia lah. Cuma dia tak begitu kuat. Dia ada minor uptrend kat sini ni. Sebenarnya ni dia major uptrend yang besar tu. Okay, so USD masih lagi kuat cuma nya uh, masih lagi bullish cumanya tidak begitu kuat ah ha, nampak sini dia dah tak berhenti sebab sangkut, sebab sangkut bahaya je sebab dari situ sebab sini adalah low uh, high hari semalam so adalah sign yang tidak bagus kita nak low tu uh, high tu lagi menaik ha, jadi menaik high higher high naik bagus terus so, sepatutnya hari ni punya berada di ke atas Ha, lebih kurang eh, lebih kurang kat sini contohnya. Ha, okay. Untuk menandakan yang Mabu USD masih bullish lagi lah. Tetapi disebabkan pun baru nak buka market. So, kita tunggu US market buka. Dan kita akan nak tengok lah adakah dia boleh tembus uh, resistance semalam. Jika boleh, maka USD akan kuat dan semua ni akan terbalik-terbalik lah. Dia akan bertelaburan. Macam <laughs> UJ dia dah ikut dah. Okay, dia dah start ikut. Okay, dia mungkin patah balik naik ke atas. Okay. Chef dah naik. Cat dah naik. Uh, okay, so tunggu yang ni terbalik. Uh, Australia turun. Euro turun. GBP memang akan turun. Uh, kita tunggu. Gold turun pula. Okay. Alright. Uh, okay, tak lebih masa. Ada apa-apa lagi? Siapa-siapa lagi nak tanya sebelum kita masuk it? uh, chapter hari ini. Chapter hari ini dia agak berat sedikit. Okay. Agak heavy sikit sebab saya akan start dengan Ichimoku dahulu. Okay. Minggu le bulan lepas kita tak sempat nak borak banyak tentang Ichimoku. So, hari ini punya adalah berkenaan topik indicator. Okay. So, indicator yang saya akan ajar adalah indicator default yang ada di dalam mt MP 4 lah. Di indicator custom tak ada. Tak nak ajar. Ha, okay, kita belajar benda yang semua orang boleh guna. Ha, <laughs> maknanya semua orang kat satu dunia ni akan nampak indikator yang sama. Okay, so untuk malam ni kita akan belajar Ichimoku Kikohyo. Okay, so bila kamu buka nak buka indikator Ichimoku ni, kamu perasa akan perasan di mana dia berada di uh, kategori trend. Okay, dia dua kategori yang utama adalah trend dengan oscillators. Yang dua ni tak sangatlah tak di tak popular sangat. Okay. Sebab trend ni more kepada market yang trending. Maksud market yang bergerak satu arah. Satu arah tu maknanya kalau dia kalau menaik, naik je market. Turun-turun saja. Turun, -turun je. so, selalunya contoh macam major, major currency, dia bergerak satu arah lah. Ya, menaik, menaik. Ha, okay. So, contoh ni contoh, salah satu contoh yang sangat terang. Okay. Market trending, market menaik. Okay, kalau macam gold, contohnya dia market dia sideways. Ha, dia naik turun, naik turun tempat sama. Harga sama. Naik turun, naik turun tempat sama. Okay, so bila sideways kita akan lebih menggunakan oscillator. Ha, okay, so tengok keadaan market apa yang kamu tengah trade. Okay, kalau kamu trade market tu kamu tengok market tu asyik langgar harga yang sama je. 2-3 minggu langgar harga sama contohnya. Okay. So, bila dia langgar harga sama saja, kamu dah tahu market tu tengah sideways. Okay, so bila makin sideways, kamu nak tambah indicator, digalakkan menggunakan indicator oscillator. Ah, ha, okay, tapi kalau, kalau market tu tengah trending, tengah menaik ke, tengah menurun ke, okay, kamu gunakan trend punya indicator. Ha, okay, so untuk hari ni, kita sebenarnya akan skip semua indicator yang kita ada. Kita akan masuk terus ke Ichimoku. Okay. So Ichimoku ni ramai yang takut nak guna. Okay. Sebab bila buka Ichimoku ni dia banyak benda dia letak kat chat tu. Pertelaburan sikit lah. Uh, chat kita akan nampak uh, semak sikit. Uh, terlalu banyak benda yang hempap atas dia. Okay. Tapi jika uh, jikalau kita memahami semua Uh, apa tu bahagian-bahagian ini kita tu lah semua poin-poin ini kita tu saya cakap Jun, Tenken, Chico Okay, Senku so, ni semua kalau kita dah faham, kita sebenarnya agak senang nak, nak memahami keadaan market sebab setiap setiap point of indicator ni dia ada fungsi masing-masing. Okay, so untuk pengajaran, untuk sisi pengajaran, saya akan ajar satu persatu dengan meng-highlightkan bahagian tertentu saja. So yang lain tu saya akan padam, saya akan tunjuk satu saja contohnya. Uh, so bagi kamu nampak Lepas tu hujung hujung sesi nanti saya akan tunjukkan semua serentak. Ah ha, dari situ baru kamu akan nampak setiap fungsi dia. Okay, so maksud Kinko, Chimoku Kinko Hyo ni maksud dia adalah a glance of chat in equilibrium. Okay, maksud dia jikalau kita menggunakan indicator ni, kita dengan se sekali imbas, kita tengok sekali imbas tu, kita dah boleh agak market tu nak naik atau nak turun selepas ini itu fungsi EA Nah, dia mempercepatkan analisis kita. Kita sekali toleh jeling sikit. Okey, kejap lagi nak naik dah. Kita dah nampak based pada uh, point poin yang ada di situlah dia nyatakan singkong-cingkul semua tu lah. Uh, okey, based pada semua indikator tu dia mesh dia ah uh, rojakkan satu satu bahagian tu, Lepas tu kita akan gunakan. sekali imbas kita nampak. Okey. Kejap lagi nak naik atau kejap lagi nak turun. Okey. Right. Uh, okay, so satu hit, satu hit ataupun satu uh, cakap warning bukan warning lah, tapi satu nasihat. Okay. Satu nasihat untuk Ichimoku ni. Okay. So, Ichimoku ni dia sebagusnya, sebaik, seafdalnya, the best currency untuk guna adalah currency Jepun. Ha, uh, tak kisah kamu nak crosskan Jepun dengan currency apa-apa, okay, tapi kena ada yen kat depan dia. Kat dalam kat belakang. Okay. kena ada yen kat dalam currency pair dia. Okay. sebab kiraan price tu dia berbeza. Okey, harga ni dia akan berbeza sedikit daripada harga yang lain. Sebab harga lain ni kita menggunakan uh, decimal biasa lah. Okay, satu point berapa? Satu point satu, tiga, satu point dua, enam contohnya. Okey, tapi untuk Ichimu, untuk Japan, sebab currency dia dalam yen kan? Okey, so seratus yen lebih kurang lah. 100 sen dianggap sebagai 1 dolar. Ha, so, dia tak ada sen. Ha, so, nombor dia, dia akan berbeza sedikit. Okay. tu sebab bila gunakan Ichimoku tu, sebagusnya kita akan gunakan di currency pair yang ada yen. Ha, okay. So, bila letak tu, dia berterabur. Macam-macam ada kat dalam tu. Ha, nak tengok chat kau tak tahu dah kat mana. Chat dah kena empat Okay. So dia akan ada dia ada tiga bahagian yang utama. Okay. okay. So dia ada tiga, ah, empat. Sorry. Ada, sorry. Tiga. Dia ada tiga bahagian yang utama lah. Okay. Tekken Sen dengan Kijun Sen ni ada satu. Okay. Satu bahagian. Okay. Cikgu Span satu bahagian lagi. Up Kumo dan Kumo satu bahagian lagi. So dia ada tiga kategori sebenarnya. Ha, tiga sub kategori lah. Okay. So tiga-tiga tu bila kamu gabung baru kamu akan faham. Ha, okay. So, fungsi dia, cara-cara nak faham fungsi dia, dua yang atas ni kita akan bersilangkan. Okay, Tenken Sen dengan Kim Sen kita akan silangkan. Bermaksud bila dia bersilang, market akan turun. Bila dia silang, market naik. Ah, ha, simple. Okay, so, Cikun Span, dia adalah line chart sebenarnya. Dia hanya menunjukkan keadaan market semasa tetapi menggunakan line chart dan dia tarik ke belakang sedikit. Nah, tu je. Itu je fungsi dia. Tak ada fungsi special lain. <laughs> okay. So up kumo and down kumo ni kita akan gunakan dia sebagai support and resistance. okay. Ataupun nama cantik dia sikit kita panggil uh, dynamic support and resistance. Okay. So support and resistance biasa dia tak bergerak. Maksud dia sen sentiasa pada uh, bahagian yang mana kita letak kita letak pada harga satu tu dia, uh, dia di kat situ je lah support tu resistance tu dia akan berada di tu saja. bila market bergerak kita kena adjust sendiri kita kena tambah garisan kan uh, okay. so itu adalah normal support and resistance tapi di sini bila up kumu and down kumu ni kita kita panggil mereka dia sebagai uh, support resistance yang dynamic di mana dia sendiri akan bergerak. Uh, kita tak perlu adjust support resistance tu. Dia sendiri akan bergerak ke hadapan. Maksudnya so, dia kejap lagi Kalau market tu naik Dia dah tahu okay, Dia akan naik ke atas sendiri Dia dah jadi resistance Kita nak tunggu market Sampai ke tidak Bila dia tu, tengah turun Dia dah turun awal-awal ha, -awal. So dia dah turun jadi spot ha, Okay So nampak kat sini Kita zoom in sedikit Okay So nampak Kawasan candle kat sini Okay Tetapi kalau saya ke Kan chart tu Kan nampak Dia dah ada Club dia ha, Up kumur dan ni Dia dah siap Okay, so dia, dia menjadi resistance. Bila dia berada di atas current price, dia menjadi resistance lah. Okay, so nampak. Ha, okay, dia dah standby kat atas ni. Dia dah tunggu. Okay, kejap lagi market nak naik sebab bila dia berada di atas, market akan ikut dia. Nah, contoh, Kamu eh, yang murah tak cakap, you ke cikgu, market ikut. Okay, contoh, market kat bawah, club kat atas. Kemudian market buat apa? Market pun naik ke atas. <laughs> nampak? Club tu makin turun. Dia makin turun ke bawah. Awan tu. Okay. Yang candle pun tumbus ke atas. Okay. So, apabila awan tu berada di bawah, market buat apa? Market nak turun. Ha, nampak? Simple tak? Okay. So, bila market berada di bawah, awan buat apa? Awan naik ke atas. So, bila awan naik ke atas, market pun nak buat apa kejap lagi? Naik atas. Nampak? Ha, okay. Siapa yang tak faham bagian tu? <laughs> Kita buat one by one. Yang lain tu saya padamkan dulu. Yang lain ni saya padamkan dulu. <coughs> ha, okay. Saya padamkan tu saya letak awan dia saja. Ulang cikit juga. Okay. Ulang balik. <laughs> Ulang suara. Okay. Saya padam balik semua eh. Okay, so kita ambil kawasan yang persilangan yang cantik lah. Okay, so apabila market tengah menaik, okay, market tengah bergerak lah. Market bergerak, dia tak kisah dia naik ke tengah turun okay? dia tengah berjalan, market berjalan. Kamu perhatikan, cloud dia berada di mana? Awan awan Ichimoku tu berada di mana? Okay, so okay, so contoh ni adalah market tu tengah menaik, awan tu berada di bawah. Okey. So bila awan tu berada di bawah, dia akan menaik sedikit-sedikit. Sikit sedikit demi sedikit dia akan menaik. Okey, so bila dia dah start dia semakin hampir dengan candle tu, candle tu dia akan melimpas ataupun melintas awan tersebut. Ha, nampak, okey. Dia akan melintas awan tersebut. So bila awan tu dah siap naik ke atas, bila candle tu dah tak, dah, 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 dah tidak cecah lagi dah. Kelab tu awan tu akan berubah warna. Okey, so eh, saya tukarkan warna warna bagi jelas sedikit. Eh, uh, Ya, saya ambil warna yang dekat-dekat sekian. Tak boleh ambil warna warna candle nanti dia akan tertembus candle. Ah, ha, okey nampak, okey. Okey, saya so sediakan warna. Ini okey, warna merah, cloud warna merah ni bermaksud market akan turun, sell. Okey. Kalau cloud warna hijau bermaksud market buy. Ah, senang ingat. Okay. Okay. Lagi sekali. Market hijau eh market cloud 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 merah sell. Okay. Cloud hijau buy. Ah, okay. So kat belakang ni nampak cantik. Nampak oh, cikgu. Nampak cantik eh cikgu. Boleh lah. Benda dah siap cikgu. Ah, benda dah siap memang nampak cantik. Okay. Tak apa. Saya faham. Okay. Tapi Ichimoku tu dia dah keluar lagi awal Besok punya Nampak tak separator dah ada Besok punya Uji Moko Dia dah bagi jawapan dah Ah, ha, Nampak Besok punya dia dah cakap Besok market tu naik Ya ha, okay, nampak tak situ okay. Ya, So dia dah bagi hint dah Besok UJ Buy Ah ha, Dah settle Dah tahu dah Besok Besok depo $100 Full margin UJ buy <laughs> okay Dia tak jadi Dia tak jadi Dia tak dia tak instant jadilah Okay So boleh nampak macam Yang gini Okay Satu hari Dua hari Tiga hari Empat hari Bawa settle ha, Okay Dia akan ada sehari-hari dia lah Okay Tetapi dia akan Selesai-selesai cakap Okay Bye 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 ha, Nampak Okay So yang ini, yang ini sekejap je Ha, ni dua hari je. Satu hari, dua hari, hari makit dah tembus ke bawah. Ha, nampak? Okay. So, yang ini, Ichimoku ni, bagusnya Ichimoku, ialah kamu tak perlu nak setting apa-apa. Maksudnya, kalau check SNR, okay, kamu kena letak sini satu, sini satu, sini satu, lepas tu bila market dah naik ke atas, kamu kena tambah. Tambah lagi, sini pula, sini pula, sini pula. Ah, leceh kan? Kena tambah. Lepas tu, bila tukar time frame lain, SNR tu mungkin tak boleh digunakan sebab dia punya range tak sama, tak sesuai. Ah, ha, okay. Tetapi untuk untuk Ichimoku ni, okay, dia akan ubah sendiri. Okay, kita tengok sini, lagi sekali. Okay, dia akan ubah sendiri. Cloud tu. Ha, dah, nampak? Okay. Nampak dia menaik sini, cloud dia warna merah. Dia cakap sell, sell, sell. Market pun turun. Ha, sekarang ni dia cakap apa? Dia cakap buy, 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 buy. Dia suruh so, buy. Ha, Okay, so kamu pun apa lagi? Tunggu standby eh? Untuk membeli. Okay, nampak? Nampak sini, dia beritahu. Bye, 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 Dekat hijau, bye. Okay, kamu pun baiklah. lah. Naik. Hmm, okay, so bila market tu berada di atas dan candle uh, awan hijau di bawah, kamu tak boleh buat apa-apa. Jangan buat apa-apa. Sebab sebab tu kamu akan beli. Tapi syarat dia kena beli apabila market berada di bawah sebab dia perlukan persilangan tu. Ha, nampak eh dia kena bersilang. Dia kena awan tu kena tembus ke bawah, candle kena tembus ke atas. Ha, hari ni kita baca ichimoku je. K indicator lain tak boleh, tak sempat tak cerita. Ha okay, nampak. Okay, So apabila market apabila market berada di atas Lepas tu awan hijau berada di bawah, kamu tak boleh nak buat apa-apa. Ha, sebab tak ada tak ada tak ada clear signal. Sebab signal kat sini sepatutnya dia suruh beli, dia suruh buy. Tetapi dengan syarat candle tu kena berada di bawah. Hmm, okay. so bahagian ni tak boleh buat apa-apa. Ha, so bila dah tukar di kawasan ni pula, kamu dah nampak awan tu sendiri berubah color dari hijau jadi merah. Ha, so merah maknanya dia cakap dia suruh menjual, dia suruh sell. So, dari atas ni kamu cari mana nak sell, bila nak sell, top sell, turun ke bawah. Ha, cuma yang ini dia tak jadi sangat, dia naik balik. Ha, okay. So, dia akan ada waktu-waktunya jadi, ada waktu-waktunya tidak menjadi. Maksud kat sini, jikalau kamu masuk, lepas tu market patah balik contohnya lah. Okay. So, dia ada cara dia. Bila contoh macam ni lah. Contoh yang tak menjadi, bila kamu sell, pop dia naik balik. Macam mana cikgu nak buat? Nak cut loss? Ah ha, kamu akan cut loss. zoom in sikit. Kamu cut loss ikut dia punya cloud tu. Nampak? Okay. Cloud ni dia ada dua garisan. Ada garisan kat bawah sini, ada garisan kat atas ni. Ha, okay. So, ini adalah dia punya support. Ini support one. Ini support two. Okay. Sebab candle belum turun lagi. Candle berada di atas. Ha, so, dia menjadi support 1, support 2. So, bila dia tembus, kamu sell. So, bila dah sell, apa yang kamu buat, kamu akan letak stop loss di bahagian sini. Ha, kalau sepatutnya, kalau betul, dia akan makin turun. Kamu tak akan rugi apa-apalah. Tak perlu takut untuk letak stop loss. Turun je. Ha, tapi kalau let's say dia nak patah balik, dia nak pusing balik. So, apabila kamu dah letak stop loss tu dekat awan, settle lah. Dah tutup position tersebut. Tanpa rugi yang banyak. Okay, jika kamu tak tutup, kamu nampak apa jadi. Ha, nampak tak? Bila dia melepasi support yang ni, terus candle dia besar. Ha, tadi sebelum tu dia bagi warning dulu. Ha, kita nak naik dah ni. Ha, siapa yang sell tadi dah boleh tutup dah. Ha, tak tutup, pap, dia terus naik. Nah, kat sini dah, dah, tak boleh nak nangis dah. Ha, okay. Sekejap ni eh. Banyak pula orang message hari ni. This indicator best time frame. Dia tak ada best time frame. Kamu nak guna ke M1 pun boleh. <laughs> Dengan syarat kamu punya mata besar. Ah ha, sebab dia akan cepat berubah. Okay, saya zoom out. Nampak? Merah, hijau, merah, hijau, merah, hijau. Nak entry pun tak tahu bila nak masuknya. Ah ha, dia tak dia tak perlu best time frame. Tapi kalau sesuai, kalau nak relax, Okay, kita letak kat H4. Ha, H4 dia relax sedikit sebab perjalanan dia adalah seminggu. Sekurang-kurangnya perjalanan seminggu dia bagi jawapan. Ha, okay, so kita tengok. Ha, minggu ni dah nak habis kan? Okay, so minggu depan apa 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 dia punya hint dia? Dia dah cakap minggu depan kita akan nak cari buy. Nampak? Besar buy dia. Ha. ha okay. So, Syarat dia pun cantik sebab market berada di bawah. Masih lagi berada di bawah. Okay, tapi untuk untuk buy dia, untuk membeli pada masa ni. Untuk, so, signal dia tahu, kamu dah tahu, signal buy. Tapi market makin turun. Bila nak buy ni, cikgu saya punya buy dah float. Ha, jangan buy, jangan kamu terus ikut bulat-bulat. Saya cakap buy, Okey kamu pun masuk sekarang. Jangan, ok. Kamu akan buy apabila market tu, harga tu, price, current price tu, dia dah start cecah awan tersebut. Okey, kita ambil ke belakang tengok yang contoh yang dah menjadi. Ha, nampak? Okey, dia dah start mencecah. Ha, dia dah start masuk. Okey. Dah masuk awan tu. Ha, dah, dah, dah masuk. Okey, baiklah. Okey. So, your target, your minimum target is here. Bila kita buy kat buy dekat sini, kena ingat eh, set, awan tu dia dia support and resistance. So kalau awan hijau dia adalah resistance sebab kita membeli dari bawah. So kamu ada R1, okey, garisan yang ni adalah R1 dan garisan ni adalah R2 kamu. This is your R1, this is your R2. Okey. So kamu akan ada dua cara untuk masuk position. Cara pertama, R1, break R1 masuk buy. Take profit R2. Okey, simple step pertama. Step kedua, dia akan apabila dia cecah R2 dan dia tak tembus ke atas, okay, dia bila dia cecah dan dia tak tembus, dia akan ada pullback. Okay, dia akan ada pullback. Kalau macam ni, dia tak jadilah. Okay, saya tunjuk contoh yang okay, dia pullback, lepas tu dia akan sambung naik. Okay. Contoh dekat sini. Dia tembus, pullback masuk. Ha, okey, nampak dia tembus. Ha, kalau kalau resist kalau can uh, warna merah dia adalah support. Okey, so tembus S1 dia retrace tembus S2. Ha, nampak okey bermaksud dia dah masuk can masuk awan dia keluar awan tu. Ate, ha, okay, okey lagi sekali. Yang ini dia special lagi sikit. Dia dah masuk dia terus tembus keluar. Okay, tetapi dia masuk dia tarik balik. Nampak tak dia akan retrace. Okey, dia retrace. Retrace ni yang paling sedap sebab apa? Sebab dia retrace di ar R2. okay, tapi sekarang dia dah jadi support lah. Okey, sebab dah, dah, turun ke bawah, okey. Tapi kat sini selagi dia tak masuk balik dalam awan, okey, selagi dia tak masuk balik, Bye je. Nah, okey. So kalau macam ni pancit, tak ada apa-apa. Oops, hilang. Okay, kalau macam ni, dia bancit. Nothing. Ah, ha, tak payah masuk. Jangan tanya. Okay. Kalau awan tu kecil-kecil, tak best. Sebab dia, bila awan tu kecil, dia sebenarnya dia cepat berubah. Okay, bull bear, bull bear, dia cepat. Okay, market pun naik turun, naik turun. Ah, ha, tak nak. Okay, sebab UJ sepatutnya market adalah jenis trending. Ah, ha, okay. Kalau macam ni tak cantik, naik turun, naik turun, naik turun. Ah. Ha terlalu cepat dia masuk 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 candle masuk awan tu pun sekejap je tak cantik okey kita nak yang continuation yang lama yang panjang ha baru sedap okey Okay. Alright, okay. So, hadam dulu. <laughs> okay, ambil masa hadam dulu. Kalau ada soalan, tanya. Sebab ni baru part 1. Ada lagi 2 part. Okay, ni baru part 1. <laughs> ah, pening tak pening. Lama nak faham. Betul, lama nak faham. Ah, saya sendiri dulu tak suka Ichimoku. Ah, based on personal experience, saya sangat-sangat tak suka Ichimoku. Tetapi, sebab saya kena ajar, so saya pun kena belajar dulu sebelum nak mengajar orang. Ah, Kalau tak saya ajar main cincai je. Okay, so bila, apabila saya belajar untuk memahami ni kita Ichimoku ni, lama-lama dia menjadi benda yang seronok. Sebab apa? dia adalah salah satu indikator yang cakap benda masa hadapan. Nampak tak? Okay, candle sekarang kat sini tau. This is current candle. Candle semasa kat sini. Okay, tapi dia dah cakap, dia dah bagi signal lah. Hari besok punya signal dia dah siap. Ha, nampak tak? Okay, sebab selalu indikator, apa-apa indikator yang selalu kamu guna, dia akan guna apa? Dia akan gunakan keadaan candle semasa. Contoh kalau kamu guna stochastic, RSI, dia akan gunakan candle semasa, signal dia semasa. Okay? Nampak? Ha, Sekejap, saya tunjuk satu. Tunjuk dekat RSI. Atau tunjuk, tunjuk, kita tunjuk stochastic. Okay, stochastic, nampak? Dia dekat mana? Dia dekat current price. Dia bukan dekat depan. Dia dekat current price. Okay, current price turun, dia pun turun. Current price naik, dia pun naik. Ha, dia lalang. Dia ikut je apa orang tu buat. Ha, okay, nampak? Alright. Tak ada indicator lain yang dia dengan confident ni dia, dia cakap, okay, besok kita buy. Dia tak cakap, tak, tak ada pernah indicator lagi macam tu. Ha, indicator sekarang ni semua dia cakap, okay, sekarang kita sell. Ha, WPR. WPR apa tu? <laughs> perimeter ni ke? Dia punya short form. Kita pun tengah ngah. Apa benda WPR. <laughs> Million percentage rate. Ah, Kamu guna default je. Saya semua saya guna default. Tak nak tukar apa-apa. Apa yang MT4 tu bagi, ah kita guna je terus. Okay. Senang. Ah, Tak perlu ubah-ubah buat benda-benda buat custom. Melainkan kamu dah pro, dah tahu. Okay. Untuk Uh, cross yang ini dia lain sikit untuk cross yang pair yang itu lain sikit uh, ah kena faham tahu tak apa okey tapi kalau untuk pembelajaran sesi pembelajaran kita guna je default setting ah uh, okey alright uh, kosongkan balik okey so yang ini kita dah tahu so kita tambahkan bahagian lain Tambah bacikospan dululah benda yang paling simple. Tadi <laughs> cikospan kita lime. ni kecoh. Okey. Okey, kita tambah cikospan. Cikospan the simple. Okey, kalau saya kalau kalau nampak kabur tak apa kita padam yang awan tadi tu kita padam dulu. Tak apa, tak ada masalah. Okey, so kita letak cikospan saja. Ha okay, so cikospan ni dia punya function sangat-sangatlah simple. Okey, kalau kamu suka guna line chat. Okey, line chat eh. Kalau kamu suka line chat, okey. Fungsi dia sama sebenarnya. Nampak tak? Ha, okay. nampak tak? Ha. Okey, dia adalah line chat sebenarnya. Tetapi dia ditolakkan ke belakang. Sedikit. Ah, ha, dia tolak ke belakang sedikit. Kenapa dia tolak ke belakang? Kalau siapa terror, dia boleh jawab. Kenapa dia tolak dia ke belakang? Ah, ha, kenapa tak kenapa tak letak je kat situ, kat depan-depan? Ah, -depan? ha, kenapa dia, dia di ke belakang kan? Ada siapa-siapa boleh jawab. Ha, tak ada jawapan yang salah. Bagi tahu je. Apa yang kamu rasa? Ha, kenapa dia berada di belakang? Assalamualaikum. Okay, lowest and highest. Okay. Okay, boleh. Boleh diterima. Lebih kurang. Ha, almost, almost. Jawapan dia almost. Dah dekat dah tu. ha, <laughs> okay, kenapa kita letak dia... Dia sama. Benda yang sama. Tapi kita letak dia berada di belakang. Ha, okay, so fungsi dia adalah sebab... Okay. As a trader, kita akan selalu tengok line chart untuk confirmation. Okay, kita tengah nak cari pattern, chart pattern, double top, double bottom, W, M contohnya kan. Kita kan sentiasa menggunakan line chart untuk confirmation. Maksud kalau kita macam gunakan candlestick, lepas tu eh macam ada double bottom lah. Kita pun tukarkan line chart nak confirmkan dia. Kan? Ah, ha, so, benda tu membazirkan masa kamu. Dia melambatkan reaction kamu. Ah, so apa apa fungsi apa Ichimoku tu buat? Dia just letak aja line chat tu dia ke belakang kan. So kamu sentiasa nampak mirror image ataupun a uh, after image. Simple. Sebab kalau kamu letak depan-depan, dia mengganggu apa yang kamu tengah tengok. Ah, takkan dia letak ke hadapan ke depan tu pula. Ah, lagi lagi bahaya. Okey, so dia kan letakkan ke belakang. Ah, so apa macam contoh okey kamu tengah tengok apa yang berlaku kat sini okey so dia just letak je kat belakang simple so dia tak mengganggu pemandangan kat sini tapi kamu masih boleh nampak dengan sekali imbas ah itu yang equilibrium tu ada glance so, tu sekali toleh kamu dah nampak oh okey tadi tu sebab kat sini contoh kat sini kamu nampak eh macam double top tapi tak betul ke kamu pun pergi tukar oh line chart oh taklah tak itu kau kelancak kamu toleh di tepi. Oh. Tak ada line, tak ada double bottom. Okey dah jalan. Ha, nampak. Okey. Dia mempercepatkan analisis kamu. Ha, dia mempercepatkan supaya kamu tidak membuang masa buat benda lain. Nak tukar line chat lah, nak adjust color lah. Ha, okey nampak. Okey. Okey, boleh. Faham. <laughs> Fungsi dia simple je. Ha, okey. So, sekarang ni kita reset balik semua. Tapi yang ni dua kita pada dulu. Okay, so sekarang ni kamu dah tahu dua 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 fungsi Ichimoku tu. Okay, fungsi awan dia. Okay, dan dia punya uh, garisan apa nama dia? Garisan dia semua saya lupa nama dia. Okay, Chico Span. Uh, fungsi dua. Ni dah tahu. Okay, so sekarang ni kamu nak tahu fungsi yang terakhir. Apakah fungsi taken cent dan Kinchun cent? Hmm. Okay. So, kalau untuk letak tu, yang lain ni kita padam dulu sikit sebab dia akan confusekan kamu. Kita biar dua tu saja. Okay. So, dia sebenarnya adalah MA lah. Ha, senang cerita dia MA. Dua-dua ha, ni adalah moving average. Okay. So, ha, mana dia tulis tu? dia adalah tengok lowest low untuk 26 period. Maknanya untuk 26 candle ke belakang. Ha, okay. So yang uh, itu untuk kaisan biru tu lah. Kaisan biru ditunjukkan low 26. Uh, lepas tu taken sign untuk highest. Untuk high. High pada tapi dia 9 period. Ha, dia berbeza sedikit. Bermaksud kat sini apabila dia bersilang tu kamu akan ada signal untuk entry. Okey, dia bersilang kamu akan ada signal untuk entry. Okey. Kat situ lah. Contoh satu signal lah. Okey, dia bersilang antara merah tu menaik, hijau tu, um, sorry, biru tu menaik, biru tu silang ke atas, merah tu silang ke bawah. So, dia bagi signal untuk sell. Okey. Nampak? Kenan je. Uh, Okey, kalau, dia, kalau dia tengah menaik, dia akan Uh, garisan merah tu akan berada di atas dan yang biru tu akan diturunkan ke bawah. Okay so itu adalah signal untuk buy. Hmm senang je. Dia bagi MA lah. So yang ini untuk pengguna-pengguna MA, uh, dia suka. Sebab dia sentiasa perlukan uh, MA untuk bagi dia signal buy dan sell untuk cari persilangan mana market tu nak silang. Uh, okay, so dia akan sentiasa bagi signal untuk masuk dan keluar. So apa yang kamu gunakan? Uh, ah? macam mana nak gunakan? Kamu gabungkanlah dengan awan tadi. Okay, so awan tu yang nak senang kita adjust color dia lah. Uh, Uh, okay. So adjust color dia So bagi nampak okay, Yang merah ni Kamu akan sell Yang hijau ni Kamu akan Buy Okay So pergi balik tadi kat Yang dekat downtrend tadi tu Okay Ini dia dah bagi signal Persilangan tu dah ada Dah nampak kat sini lah Persilangan dia Okay Persilangan merah tu menurun Biru tu Naik So dia dah cakap kat sini Boleh Sell Okay Awan dia pun cakap sell nampak dia dia dah masuk ke dalam Dah tembus keluar. Uh, so dua dua daripada tiga bahagian ichimoku tu dia akan bagi signal buy atau sell. Yang lagi satu tu chico span ni dia hanyalah memberitahu ah uh, line chart candle ter, uh, market. Nah, uh, simple je. Okey. Kat mana kamu nak nampak nak entry tu sebab kamu akan menggunakan majoriti ni kamu akan fokus lebih kepada bahagian awan dia dahulu apa maksud kalau let's say kamu tak nak yang iko span ni kalau tak nak apa tak apa. Cikgu. Oh ha oh. uh, ya. Saya, uh, saya saya uh, pernah uh, saya pernah aja ni kalau uh. cikgu Ispan tu dia belakang bawa bawa awan uh -huh. dia akan confirmkan uh, Water sale. Kalau dia masih masih tunjuk sale yang yang lain-lain tu tapi Cikgu Ispan tu dia awan atas masa waktu tu tak boleh um, order sale. No. Betul tak itu? Sebenarnya dia just line chat je. Dia tak ada fungsi sebenarnya kamu nampak tak? Ha. Nampak? Okay, line chat. Lepas tu Cikgu Ispan tu kat belakang. Tak, Cikgu Ispan kalau bawa awan baru confirm sale. Kalau dia Cikgu Ispan tu dia dalam di awan. Dia belum cross awan lagi. Waktu tu tak boleh order sale. Tak ada. Tak perlu pun. Kalau ada, ada contoh sale. macam ni. Ha, ini dia dah, dia dah masuk. Dia masuk kat sini. <gulis> signal dia kat sini. <gulis> ha. ah. Ha. So bila yang ini dia dah masuk lambat. Market masih menaik lagi. Ha, ah terlalu awal signal dia. Nampak? <gulis> dia kan belakang Anambila Scandal. Facebook tu. Ah, uh -uh ya chicos dia 26. 26 setulan hanya. Ha 26. Dia belakang sikit. Ha so dia 26 period sebab kita nak kita sebenarnya ni ini adalah sebenarnya line chart saja fungsi bagi bagi line chart senang. Ah ha, untuk kita nak nampak pergerakan line chart. So dia tak dia dapat kena lagging. Dia call lagging line je Ha is to closing period. Ah ha, itu fungsi dia tu je. Nak tengok hat ya nak tengok market semasa tetapi dalam bentuk line chart. Ha. Nah. Sebab dia akan bergerak ikut candle. Dia tak ada pergerakan sendiri. Macam nak kamu nampak yang awan tu dia ada pergerakan sendiri. Okey, yang Kijun Sen dia ada pergerakan sendiri. Tapi Cikgu dia berdasar pergerakan dia adalah berdasar kepada candle. dia tak ada setting. Dia tak ada special setting. Dia tak ada fungsi Bukan tak bukan nak cakap tak ada fungsi lah. Dia tak dia, dia tak bagi signal lah. Dia ah, tak ya. ada bagi signal ha, Dia hanya kalau kamu nak padam Ciko span tu pun tak ada masalah ha, Sebab dia hanyalah dia, dia replicate balik line chat tu ha, Nampak line chat tu Dia ikut je line chat ha, Sini Sini Nampak Fusi dia sama Dia line chat Dia line chat yang sama Sebab dia tak ada perubahan Moving average Dia tak ada adjust Apa-apa Dari moving average tersebut Dia hanya diletakkan ke belakang 26 step ke belakang Ha tu saja. Hmm, okey. Ya, betul. Okey. Okey, so nampak eh fungsi dia. So yang Chico span tu kalau tak nak pun tak apa. Ha, kita sebab dia hanyalah line chat saja. Nampak. Dia tak ada special sangat kalau macam kalau macam MA tadi tu okey dia akan nampak berbeza okey kalau tu alihkan semua ni contohnya ha okay, nampak MA tu dia tak sama pun dengan line chart ha nah, sebab dia ada moving average dia ada ratio dia sendiri okey dia akan dia kan, yang ini dia akan base pada highest Kijun base pada highest thenkan base pada average average of highest and lowest low pada 9 ya 9 period Ha, yang ini 26 period. Ha, so, nampak dia akan ada benda tertentu yang dia, ada function dia. Tapi kalau Kijun, ha, Cikgu Span, dia just ke belakang je. Ha, okay. dia, tak ada, dia tak ada bagi signal. dia silang masuk, dia silang masuk, tak payah. Tak ada. Okay. Dia hanyalah fungsi dia untuk kita nak tengok. Contoh macam ni. Kat sini, kita nampak double bottom. Tapi tak sure, betul ke double bottom? Okay, so ha, macam biasa kita akan tukar kepada line chart. Tengok, oh betul lah double bottom W. Ah, ha, tapi lambat, kita dah membazir masa ke situ. Okay, so kita buat apa, kita just tolerate je ke tepi. Okay, double bottom. Ah, ha, betul lah. Okay, bye. Ha, naik terus. Ha, okay. Ha, okay. So, function dia dah siap semua. Dah tahu. Tiga-tiga kita dah tahu function. So, terpulang kepada kamu. Kamu nak gunakan function yang mana yang kamu suka. Okay. So, yang, yang sebagusnya gunakan serentak lah tiga-tiga function. Ah, ha, tetapi yang apa tu, Cico Span dia tak banyak sangat fungsi, fungsi dia. Kalau kamu nak sorokkan dia pun tak ada masalah. Ha, tolak je ke tepi. Kalau kamu jenis yang tak suka, memang tak guna line chart, ah, ha, tolak je ke tepi. Okay. So, kamu just fokus kepada dia punya kijun dan tekan. Ha, okay. Dapat persilangan. Okay, stand by. Ha, awan tengah cakap apa. Dapat persilangan. Tengok awan cakap apa pula. So, kamu ada dua step. Step pertama, persilangan. Tengok persilangan dahulu. Step kedua, barulah tengok dia punya awan. Tem tak tebal. Kalau saya buat tebal, nampak tak? Ha, nampak lagi jelas sedikit. Okay, contoh kat sini lah persilangan dia. Okay. Ha, nampak? Dia, dia, bersilang kat situ. So, bila dia bersilang saja, bila uh, garisan merah tu berada di bawah, maka market akan turun. So, kita akan ada dua ada dua kawasan. Kita boleh sell kat sini secara agresif atau kita akan sell kat sini secara konservatif. Ha, sell sini sebab kita ikut awan. Sell sini kita sebab kita ikut kijun. Okay? Ah, ha, tu sama juga kat sini nampak dia bersilang. Okey, garisan biru tu berada di bawah pula. So, kita akan ada signal buy. So, bila signal buy kat situ, kita boleh idea terus masuk kat bawah sini atau kita tunggu dia tembus. Ah, ha, okey. So, nampak kat sini pun dia dia bersilang lagi sekali. Tapi kan nampak bila dah banyak kali bersilang macam ni, dia akan maknanya market tengah sideways. Okay, kalau banyak sangat persilangan, market sideways nampak eh. Market sideways. Tak boleh. Okay, kena ingat balik sebab ini adalah trend punya indicator. So, market kena bergerak satu arah. Tengah menurun, tengah menaik. Ah, ha, macam ni, penurunan yang besar. Nampak eh, bila dia turun ni, nampak langsung dia tak bersilang. Nampak tak? Ha, selagi tu dia nampak dia merah kat bawah aja, Yang biru semua kat atas. Ha. Bila dia dah habis trend dia tu, bila dia dah habis penurunan, baru kamu nampak persilangan dia berlaku. Ha so dia dia dah bagi signal Okay kat situ dah boleh ber, dah boleh close kamu punya sell position. Ha okay, tapi bila kat sini hin dia kat sini kamu nampak di mana market tu Eh, eh. Ah, sorry. Saya terpujut pula. Ah, okay. Ada soalan? Semua okay? Senyap semua. Boleh faham tak semua? Senyap. Takut dengar lah. Eh. Sebelah seorang ada ni. Semua okey tak? <laughs> boleh guna tak Ichimoku? Ha, besok lusa dah boleh start guna. Kena praktis lebih. Yes. Okay. Ini kereta apa-apa kamu belajar pun kena praktis lah. Bukan hari ni saya ajar besok kamu dah terrell. Tak. Okay. Dia akan ada step-step dia lah. Okay. Get used to it. Biasakan diri dengan gunakan ni. Ha, bila dah okay, dah cantik. Barulah kamu uh, boleh memahami apakah sebenarnya fungsi dia. Okay. Kalau dah nampak, oh, senang. tidak, nanti kamu akan blur macam mana nak tahu. Macam mana nak trade apa fungsi. Okay, so that's why saya saya, guna, saya asing asingkan tadi. Dia akan ada section-section dia. Ha, kamu belajar satu persatu. Jangan terus belajar semua tiga-tiga sen Ha, okay, tengok. Tengok macam ni pun dah bercelaru. Banyak sangat benda. Okay, kamu filter satu persatu. Belajar function dia. Bila dah okey, baru uh, gunakan dia sebagai satu whole uh, indicator. Okay. So, tapi kalau ada bahagian yang kamu tak nak guna, boleh padam. Tak ada masalah. Macam contoh yang apa ni, Ciku Span tu boleh. Tak ada masalah kamu boleh padam. Uh, Ciku Span boleh padam kalau tak nak guna. Okay. Sebab dia hanyalah dia tunjukkan ke, uh, line chart je lah. Uh, kalau let's say saya padam yang lain-lain, saya biar Cikun je pun kamu akan nampak yang dia hanyalah line chat. Ha. Sebab benda dia sama saja. Ha. Okay, dia hanyalah line chat. Dia hanya repeat line chat tu tapi dia tolak ke belakang. Supaya kita boleh nampak tanpa me perlu menukar kepada line chat. Ha, okay. So, dia mempercepatkan keadaan. Macam okay. contoh, kita kat sini, kita nampak double top. Ha, Contohnya kan. okey, So, tak perlulah tukar kepada line chart. Sebab line chart, tunjuk benda sama pun. okey, Kita just tolek-tolek ke tepi. Oh, dia dah cakap sini adalah double top. Ha. Okay? Dah boleh guna dah. Senang. Okey, Kalau kamu nak guna ni sahaja pun boleh. Tak ada masalah. Ha. Boleh je. Jadi, kalau kamu suka guna line chart, Nak cari double top, double bottom, head and shoulder contohnya. okey, Boleh je kamu gunakan ini saja pun tak ada masalah. Okay. Alright, so. Lagi. Double top tak apa cikgu? Double top dengan double bottom. Aha. Uh -huh. Double top, double bottom kenapa? Kita, uh -huh. Ha, kenapa? Uh, kalau kita, nampak dekat sana double top atau double bottom tu fungsi dia apa? Apa fungsi dia? Ah, ah oh, okey. So yang itu sebenarnya chapter yang lain. Tapi tak apa saya cerita sedikit lah. Okay so kalau contoh sini double bottom. Okay dengan syarat market tengah turun kamu nampak double bottom. Okay dia akan market tu akan naik balik. Nah itu tu diulang. Turun. Double bottom. Market naik. Dia dia tak ada tiga bottom ke apa? Triple bottom ada. Kalau jumpa dapat. Kalau tak jumpa tak adalah ah ha, jarang berlaku yang selalu berlaku double, bottom, double top double bottom ah ha, M dengan W macam ni M yeah. sini M dia ha, so market kena naik dahulu market naik jadi M market turun ha angin okay. yeah. tu fungsi dia okay, macam ni yeah. M dia besar ha macam ni 1 2 3 Empat ha so dah siap M dia market tu akan turun apa banyak dia nak turun banyak yeah. mana dia naik ah ha, dah cukup tu jawapan dia Uh, so dia akan ada ada yang kecil ada yang besar ikut nasib apa yang kamu jumpa ah <laughs> uh, dah based pada kat mana kamu jumpa kalau kamu jumpa masa tu market dah jauh naik ah uh, sedaplah kalau market baru nak naik sikit ajalah pergerakan dia ah uh, okey dia akan based pada kat mana kamu jumpa contoh macam ni sikit lah, okay? market tu baru baru je start turun dah keluar double bottom ah uh, dia naik balik Ha, sikit je Kalau banyak ni dia turun Banyak tu dia naik Dia akan sama okay, Dia akan ulang balik Pergerakan dia ha, Bahawa banyak yang dia gerak sebelum tu Yang time frame mana-mana Time frame mana-mana man -man. Tak kisah Ikut apa yang kamu trade Kalau kamu suka trade kat D1 ha, Cari dekat D1 ha, Tunggu sebulan Tak ada masalah ha. Okay so padu yang lain-lain. Hello, Ichimoku tu ya. macam mana? Hmm. Macam mana? Saya tak dengar tadi. Ana uh, kalau eh uh, indicator ini ada yang better yang lain-lain indikator kita campur dengan dia? Eh uh, double top dan betul bottom line. tu. Bukan, Ichimoku tu. Oh, Ichimoku. Ah, uh, uh. okay So, Ichimoku sebab dia indicator Ha, masalah pertama adalah dia indicator Masalah kedua Dia dah penuhkan chat kamu Kalau kamu letak dia So chat kamu dah penuhkan Dengan contengan ha, Kalau melainkan kamu tak kisah Kamu nak belajar SNR Dan kamu nampak tak bercelaru ha, Boleh tak ada masalah ha, Sebab Ichimoku ni Sebenarnya dia satu set Dia dah siap semua benda ha, Dia nampak equilibrium. Dia dah nampak semua dia tak perlu. Sebab apa? Kenapa kita tak perlu SNR? Sebab yang yang ini adalah SNR dia. Dia dah siapkan. Support dia dah beritahu, resistance dia dah bagi tahu. Ha, so tak perlu kita dah ada support resistance, kita ada moving average. Cari persilangan, masuk, keluar, ada. Ha, ha, so kamu tak perlu tambah dengan benda lain. Dia dah complete. Ha, okay. Hmm. Lagi lagi. Tak tanya Sekejap. Kalau kita campur dengan eastern meter ke apa yang lain-lain tu, kalau yang lain-lain dengan ini cuma tu better lagi tak? Kamu akan confused. Tak. Cuma <laughs> ha? saya nak tanya. Cikgu experience tu kalau kita campur lain indicator yang apa indicator kita dengan dia. Ah, uh, sebab dia tak. Okay, kalau nak campur boleh, tapi kamu kena campur yang tidak ada dalam chat. Contohnya, kamu letak uh, RSI. Sebab RSI ni, dia berada di bawah. Uh, so, dia tak mengganggu ke atas. Uh, kalau kamu letak contoh, let's say, apa lagi yang boleh letak? Uh, kamu letak Bollinger contohnya. So, dia akan hempap kat situ. Uh, kamu nak tengok eh, mana moving average, uh, mana Bollinger dan bercelaru. Bercampur-campur kat situ. Melainkan kalau kamu cakap, kamu nampak kamu boleh asingkan. Bollinger tu nampak asing Ichimoku tu nampak asing ha, saya, tak ada, saya tak boleh halang lah Kalau kamu nak letak, letak ha, Tapi kalau Sebiasanya kita tak akan campur dengan benda lain Kalau nak, kita kena asingkan kat bawah ha, Stochastic ha, RSI atau stochastic, kita boleh lah Sebab dua-dua tu memang Dia tak berada di bawah ha, Dia tak mengganggu kat atas ha, Okay nak tambah lain okay, okay. cuma yeah. Tengok kalau dia nah. yeah, bat kalau apa? Bat time tu, bat time tu, fungsi macam mana bat time? Oh, bat time ni. Interval time. Ah, dia just nak bagi kita count, count down saja timer. Dia timer. Dia nak cakap bagi dia nak bagi tahu berapa lama lagi candle tu nak habis. Ada ke button dia candle setiap period candle tu? dia akan ikut, dia akan ikut time frame lah kalau 15 minit dia akan count, dia akan kira 15 minit uh, setengah jam kira setengah jam uh, selalu kita gunakan yang ini untuk tunggu news waktu news sebab dia bagi saat ah uh, yang penting saat yang kalau waktu di uh, laptop waktu dia tak ada saat so yang ini dia bagi saat sekali so kita tahu berapa saat lagi news kejap lagi contohnya lah Okay. okay, yang lain-lain semua okey Yang lain-lain semua terus senyap Tak tahu nak tanya apa dah Yang lain-lain okey tak? Hari ni tak ramai sangat Indikator tak ramai orang suka belajar Tapi bila kamu dah faham Atau dapat tangkap satu indikator, Memang kamu akan rasa seronok Sebab benda tu sangatlah membantu Okay, alright So Hari ini, itu sahaja untuk hari ini. Okay, so, uh, kalau siapa-siapa yang nak slide, boleh bagi tahu saya lah. PM saya nanti, saya akan bagi slide. Parabolik, sah boleh. Eh, parabolik, okay. Bo boleh tu boleh. Tapi, kamu akan start confused apabila kamu dah start nak mengira berapa candle yang ada. Eh, berapa parabolik tu, berapa biji. <laughs> okay, sebab parabolik ni, kita nak mengira-ngira. Ha so macam saya saya akan highlightkan dia jadi besar. Nampak saya buat tebal. Okay, nak, nak masukkan boleh. Kamu tebalkan kalau letak nipis. Ha. Okey. Kalau kalau kita tengok ha? parabolic tu tengok dia punya fungsi macam mana je kan Dia mana? Parabolic. Parabolic tu. Ah ha, parabolic ha. kamu kena tunggu sesi seterusnya. <laughs> senang dia senang je parabolik ni. Okey, kalau parabolik tu berada di atas, ha, kamu sell. Kalau parabolik tu berada di bawah, kamu buy. Ha, tapi dia ni ada kiraan. Dia punya gap tak ada fungsi kan? Okay. Tak ada, tak ada fungsi. Dia just perubahan. Dia, kalau dia macam, kalau contoh, okey, macam ni kamu nampak. Dia kejap di atas, kejap di bawah, kejap di atas lagi. Kejap di bawah lagi. Maknanya market tu tengah sideways. Ha, macam ni dia tak bagus sebab parabolik ni kamu tengok dia berada di kawasan trend bermaksud market kena bergerak satu arah. Market kena menurun atau tengah menaik baru kamu boleh guna parabolik. Ha kalau kamu market tengah ke tepi sideways. Tak boleh lah sebab dia akan naik-nabak, naik atas bawah, atas bawah, atas bawah, atas bawah, bawah scalping. Ha tapi kalau macam ni contoh cantik, oh, yeah. dia turun. So kamu nampak parabolik dia berada di atas saja. So banyak masa untuk kamu hold position tersebut. Ha, kalau macam ni kejap sell kejap buy Kejap buy kejap sell Kamu pun tak tahu nak masuk apa dah Takut ha, Okay so dia fungsi Kena tahu kat mana kat Apa yang kamu tengah tengok Macam ha, contoh macam ni Parabolik dia semua berada di bawah Okay kamu hold buy tu Sebab market pun tengah menaik ha, Okay so dia tak boleh guna Macam dia. mana? Hmm? Macam mana? Seru, kita, ha? Macam mana kita tahu parabolik tu ada ubah? Macam dia ah, intang. Okay So kamu kira tiga biji Cukup tiga biji selamat ah, Dekat depan Okay Macam ni nampak Okay so kira macam ni Satu dua tiga Okay biji yang keempat kamu buy ah, Okay so kalau sekarang ni kamu dah buy kan Kamu hold buy kamu Selagi dia berada di bawah kamu hold Lepas tu bila dia akan muncul yang atas punya kan. Okay, kamu tunggu. Tiga juga. Satu, dua, tiga. Okay, kamu tutup kamu punya buy tak perlu buy lagi dah. Ah, ha, so kita muncul lagi sekali kat bawah Satu, dua, tiga okay, Kamu tunggu yang ke, ka, Tiga siap Yang keempat kamu buy Hold, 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 hold Bila sampai sini hold lagi Satu, dua, tiga Okay baru tutup ha. Okay sebab kamu tak tahu Bila dia nak berubah Dari sini ke sini Kamu takkan tahu Dia akan ubah secara automatik Ah, ha, So bila dia dah berubah Kamu masih ada masa lagi Cukupkan tiga Baru tutup Buy kamu Uh, okay, boleh? Ya, yeah, ya boleh. <laughs> okay, so parabolik sah boleh. Okay, yeah. parabolik boleh. Kalau selit RSI or MACD sekejap cikgu. Ah, uh, dia, suru, dia sempat request tu. RSI, kejap eh. Saya masukkan RSI. RSI. RSI okay juga sebenarnya. Uh, tapi, okay, RSI ni kamu kena guna waktu market sideways. Market trending ni tak boleh tak cantik. Ha, sebab dia signal dia semasa market tengah sideways. Sebab apa? Sebab dia berada di oscillator punya bahagian. Okay. Ha, betul -betul. Ya? Ha, macam tu senang juga parabolik tiga titik kita guna di time frame berapa. Okey. Parabolik ni kelemahan dia, dia keluar titik selepas market dah bergerak. Ah ha, Itu kelemahan dia. <laughs> ah ha, parabolik tu dia cakap market dah naik oh dia baru dia, baru dia cakap buy. Ah ha, kalau selagi kalau lepas tu market masih naik okey tak apa selamat. Tapi kalau let's like say market naik dan market dah berada di atas dia cakap buy market lepas tu turun. Ah ha, tu sebab masa sideways tak boleh guna parabolik. Sebab dia akan cakap buy sell buy sell buy sell. Ah ha, okay. So senang nak guna tapi dia lambat. Okay indikator semua lambat market dah naik baru dia cakap buy. Kamu pun buy ke atas market dah turun dia cakap sell. Tadi cakap buy sekarang cakap sell. Nak ah kamu pun marah ini kita tu. <laughs> okay, so kita buat stokastik ah, RSI. Eh. So RSI ni ah dia sebenarnya kamu kena ada dia ada cara dia nak belajar okey ataupun cara nak guna okey kamu kena lukis trend line. Ah ni tak ada orang kan ajar kamu. Okey, kamu kena lukis di dalam RSI tersebut untuk nampak mana market nak pergi. Okey, so yang ini menurun, market pun menurun. Yang ini menaik kan, yang ini pun market menaik. Nampak? Okey, dia tunjuk trend. Ha, okey. RSI ni dia lebih kepada trend. Walaupun dia dalam oscillator, okay. tapi fungsi sebenarnya adalah untuk mencari, untuk menengok trend. Okay, so sebenarnya kita kena adjust sedikit ni. Bukan adjust lah, kita kena tambah level. Level 50. Okay, so sebenarnya kita akan ada level 50 ni. Okay, so dia macam stokastik juga. Kita akan sell di atas dan kita akan buy di bawah. Okay, so masuk kat sini kita dah start sell. Okay, so sini, sini kita dah start sell lah. Dia dah beritahu sell. Okay, So, jika dah melepasi level 50. Okay, dia lepas level 50 ya. Eh, maksud sini, okay. Dia sini kawasan ni. Okay. Jika dia dah tembus bawah level 50, dia tembus. Maka barulah kamu boleh hold position tersebut. Untuk sell tadi tu. Nampak eh? Jika kamu sell sini, jika dia tembus bawah sini, kamu akan hold sampai dia habis kat sini. So, kamu hold dari, okay, nampak eh? Sini, dengan sini. So, kamu akan hold dari sini. Break sini, hold sampai sini. Ha, dah cukup. Ha, tu cara dia. Okay. So, sini pun sama. Kat sini kamu dah nampak uh, signal buy. Okay. Kamu akan cari buy kat kawasan ni. Okay. So, nampak persilangan tu dia break kat sini. So, di sini kawasan dia. Kamu akan hold. Jika dia break kawasan ni, kamu hold. Okay. Maximum. Nampak sini saja. Maximum dia. Tak jauh. Sampai situ. Okay. So, samalah. Sini ke sini ini pun sini ke situ. Ah cukup. Ah ha, okey. Nampak? Okey, so setiap fungsi. setiap indicator dia ada function dia. Bukan just nak tengok signal aja. Silang atas sel, silang bawah by bukan. Okey. Setiap indicator dia ada specific Ah specific kalau tidak pemu kenapa kenapa kita ada dah banyak indicator walaupun dengan sebab semua orang cakap indicator tu signal je by silang buy, silang sell. Atas naik apa semua. Tak. Okay. Setiap so, ni dia ada dia ada function dia tersendiri. Itu sebab indikator tu banyak. Uh, okay. Kalau indikator tu function dia just nak bagi buy dan sell, tak perlu kita ada banyak-banyak indikator. Kita satu je indikator cukup. Uh, nampak? Okay. Alright. Uh, okay. So, ada apa-apa soalan sebelum kita mengakhiri kelas kita hari ini? Semua okey ha ha sila sila ada ada ke news trade bila nak kita kelas news trade punya? Ha, ah belajar news ke Belajar trade news, news trade. Ha, kelas news ah kelas belajar trade news lah eh itu nak bila ada ah ha, itu nak kena buat special class sebab saya <laughs> tapi okey kelas, yeah, yeah. kelas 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 Selasa ni kamu belajar fundamental Ha, kalau nak belajar dulu fundamental macam mana, apa function fundamental tu, dari situ baru kamu tahu macam mana nak trade news. Ha, kena tahu fundamental dulu. Ha, jangan main terjah je. Cikgu, hari ni saya nak belajar, saya nak masuk trade news lah. Tak boleh. Kamu kena tahu dulu apa fungsi setiap news tu. Ha, dah tahu, barulah boleh belajar. Eh, barulah boleh trade. Okay? CCI. Uh... CCI, CCI, CCI. CCI apa eh? Sebab saya tak guna sangat indicator. CCI, kejap saya cari. commodity oh, commodity Channel Index. Ah, uh, Saya tak guna sangat ni. Sekejap eh, kita, kita test tengok. Okey ke tak? Okey. Uh, tak salah kita nak belajar. Tak salah kita nak test. Okay. Uh, sekejap kita tengok di sini. I control. Hmm. Okay juga sebenarnya. 100 negatif 100 kosong. Maknanya 100 sell negatif 100 buy. Tak juga dia tembus, tembus, tembus. Banyak kali dia tembus. Kalau masuk balik. Masuk balik. Oh, uh. okay. Masuk balik boleh lah kot. Masuk Ah, ok, maksudnya Kalau dia tembus, biar dia tembus dahulu Bila dia masuk balik tu, kamu masuk sel. Ok, kalau dia tak lepas, boleh terus masuk sel. Haa, ah, nampak situ Ok, so kalau dia tembus, biar Bila dia masuk balik tu, baru kamu masuk buy Haa, ah, betul Ok, sebab ni tembus, biar Ok, dia masuk balik, saya dia turun ah. So, kalau macam keadaan sekarang ni, biar Jangan kacau Ha, kalau kamu di sini maknanya kamu nak cari buy so biar dia tembus masuk balik baru kamu buy. Okey, so sini sell. Okey. Contoh sini sell. Sini buy. Kena tak? Sini sini sell, kita buy betul. Okey, itulah fungsi dia. Okey, kalau dia turun, okey, dia nak masuk bila dia masuk balik tu kamu masuk position. Ha, untuk CCI. Saya pun berbelajar hari <laughs> ni. Okey, itu function dia lah. Okey. Jangan jangan tengok yang breakout. Tengok yang masa dia masuk balik. Okay. Contoh yang ini. Dia masuk balik sini kan. Okay. So, sini, sini. Ha, okay. Dia masuk balik. Nampak? Ha, so, dia sell. Okay. So, yang ini dia, turun tak lepas. Dia naik balik sini. So, yang ini kamu buy. Sama kan kat sini. Ha, sini buy dia. Ha. Okay. Ha, CCI, cara dia ialah entry apabila dia masuk balik. Ha, kalau dia tembus, sebab dia selalu tembus, so tembus tu jangan jangan entry, kamu, kamu, tunggu dia masuk balik untuk entry. Ha, lagi selamat lah. Kalau contoh macam ni kan, ini dia breakout kan, kamu biar je tembus. So bila dia masuk balik tu, kat sini, sini, ah ha, kat sini kamu entry. Masuk buy. Buy kat situ, hold sampai kat sini. Ha, so sini, sini. Ha. Okay, tu CCI. <laughs> Okey, boleh. Semua okey? Alright. Okey, so ada apa-apa lagi soalan sebelum kita mengakhiri sesi kita pada hari ini? Hari ini aku lanjut sedikit. Bolehlah, tak ada masalah. Salahnya ilmu kan? Share je, jangan belajar. Okay. Alright, so recording saya akan uh, upload kat YouTube besok. Okay, so... Ah uh, nanti tunggu link daripada lead saya lah link dalam dalam grup nanti saya akan letak link uh, apa tu webinarnya okey sama-sama okey so besok saya ada personal coaching so ah uh, besok saya tak upload apa-apa dalam grup lah <laughs> analisi semua saya tak, tak, ada besok untuk besok tak sempat okey sebab so, saya ada personal coaching besok waktu tengah hari okey so tapi hati hari Sabtu ke hari Isnin ke saya akan upload upload, upload uh, video YouTube tu lah. Okay. So, untuk slide, kalau siapa-siapa nak slide, boleh PM ataupun boleh message dalam grup. Okay. Uh, ingatkan saya, uh, apa tu, bagi slide. Okay. So, next class adalah hari selasa dan hadapan. Okay. Selasa, kelas fundamental. So, kelas fundamental dia berat sedikit. Okay. Tetapi sebenarnya seronok. Okay. Pada pun dulu saya tak suka juga. Ha, saya pun macam trader biasa. Saya tak suka banyak benda. <laughs> saya, tak, saya nak tahu bila nak masuk buy, bila nak masuk sell je. Yang personal coaching boleh share. Personal coaching simple je. Ha, area KL Selangor. Kat luar, kalau kamu di luar kawasan, kita akan buat secara webinar lah. Personal coaching. Okay. Personal coaching tiada bayaran. It's free. Okay. Kalau kamu jumpa saya kat KL, kat Selangor, saya akan kenal saya siap belanja makan sekali. Ha, okay. Okay. So syarat dia kamu uh, kena buka account lah. Ha uh, okey kena buka account dengan saya link saya. Alright deposit terpulang kepada kamu tapi janganlah kecil sangat. Ha uh, cikgu saya deposit 1 dolar boleh lah cikgu personal coaching. Oh, janganlah gitu. Okey saya takkan minta apa-apa. Saya takkan minta a 1 dolar ke $500 dolar ke tak saya takkan minta. Kamu deposit amount yang kamu rasa kamu nak trade. Ha uh, deposit. Ha uh, okey. So, itu je syarat. Syarat dia deposit. Tak ada masalah. Kemudian, kamu nak personal coaching dengan saya, setiap sesi adalah lebih Kalau sesi webinar, kita buat satu jam. okey? Berapa sesi yang kamu nak, terpulang kepada kamu. Kita akan susun ikut kepada demand lah. Ha, kalau hari ni ada orang lain, ha, kamu kena tukar hari pula contohnya. ah ha, gitu. Okey, Kalau let's say sesi depan-depan, kita akan selalu buat dalam lebih kurang dua jam. Dua jam, tiga jam lah. Ada ha, dah sampai dah otak dah beku, dah jam. Tak tahu nak baca, dah tak boleh tengok chat lagi dah. Okay, kita stop cikgu. Okay, saya stop. Ah, ha, okay, sebab saya pernah, pernah ajar trader, klien trader tu, saya ajar sampai 4 jam. Personal coaching. Saya nak cikgu saya nak ajar betul-betul. Cikgu, cikgu, saya nak cikgu ajar betul-betul kat saya. Ha, <laughs> sampai beku 4 jam. Boleh live trade masa personal coaching? Pasti best. Boleh, tak ada masalah. Ah, ha, tapi dalam 2 jam pun, market tak gerak banyak pun. Mana-mana market pun. Ha. <laughs> okay. Tapi kita boleh tengok market secara live lah. Okay. So macam webinar pun sama je kita buka live, live market juga. Ha. Kalau macam webinar lagi best waktu live market sebab dia malam lagi aktif. Okay. Kalau macam waktu siang market tak bergerak sangat. Ha, okay. So kalau kepada yang nak personal coaching Boleh PM saya lah Kalau nak boleh susun timetable Minggu depan masih banyak lagi free masa okay kalau apa-apa uh, boleh bagi tahu saya. Okay. So itu saja untuk hari ini. Okay. So terima kasih kerana datang. Okay. So thank you for coming. Kalau apa-apa boleh PM saya lah. If you have any questions, okay, ada request ke apa ke, PM je. Tanya dalam grup pun boleh, tak ada masalah. Okay, so kalau let's say kamu PM, saya tak reply, tengok masa lah. Kalau masa malam memang mungkin akan reply besok pagi. <laughs> Okay, kadang-kadang saya akan kadang -kadang terlepas pandang uh, Okay, so terima kasih uh, Assalamualaikum And good evening semua What's along, cikgu